Thank mm -hmm. you. Assalamualaikum, selamat pagi kepada semua peserta uh, Terima kasih saya ucapkan kepada semua uh, kerana sudi meluangkan uh, waktu pagi hari minggu anda untuk bersama kami dalam konvensyen belia kebangsaan uh, Actually <coughs> uh, untuk sesi hari ini sebenarnya kami ada kami buat eksklusif untuk peserta peserta yang telah berdaftar dan Uh, namun kami juga pancarkan secara langsung melalui Facebook Facebook Majlis Belia Malaysia dan juga di Youtube Majlis Belia Malaysia Untuk uh, yang tidak kesempatan untuk berdaftar boleh uh, cek di Facebook dan Youtube Dan uh, saya Syazwan sebagai moderator uh, Untuk hari ini saya dari MBM Majlis Belia Malaysia Dan pagi ini kita dapat kerjasama daripada Green Christian Malaysia dan untuk pengetahuan semua uh, convention beli kebangsaan yang diadakan ni uh, diadakan bersempena bersempena hari Belia negara yang disambut bulan Mei uh, dan kita membawa convention ni sepanjang September ni kita ada empat stream empat stream uh, sekarang ni kita ada dalam stream, uh, stream satu iaitu kesihatan mental dan lepas ni kita ada stream dua. Uh, yang kita akan cakap mengenai pekerjaan belia dan stream tiga pendidikan dan sekali stream empat keselamatan makanan. Uh. Okay uh, peserta yang berminat nak join uh, masih boleh join uh, melalui ada link kami berikan di dalam Facebook dan media sosial lah Instagram. <coughs> okay baik sama kita pada hari ini adalah Dr Melissa Uh, seorang psikiatris daripada Hospital Ampang ya. Eh? Ha ya. Yeah. Uh, dan seorang ahli Malaysian Society of Internet Addiction Prevention Malaysia. Uh, sebuah NGO yang banyak bergerak dalam mempromosikan penggunaan internet dan cara-cara uh, penggunaan -cara internet dengan betul dan saya tengok dia punya Dr Melissa punya uh, CV ni agak agak banyak agak panjang eh. Banyak pengalaman Dr uh, sejak gelar sekretaris sejak 2016 eh. Ah, ha, sejak 2016. 2016 dan banyak menyertai speakers menjadi speakers dan peserta dalam seminar di dalam dan luar negara. Okey. Sekarang saya serahkan flow kepada Dr. Nisa. Uh, dan saya tanya soalan basic dulu boleh tak? Boleh. Ah, uh, saya nak tanya uh, apa itu ketagihan teknologi dan kaitan dia dengan kesihatan mental. Okey, itu yang saya akan explain nantilah eh dalam, dalam uh, okay. slide tu. Ah, okay. uh, terima kasih Syazwan. Uh, okay. Terima kasih kepada semua yang uh, Join kita pada pagi ni uh, Thank you for joining Saya tahu ada yang uh, Weather best kan Kalau, Kalau tidur pun seronok ni Windy je okay. uh, Saya nampak ada Nama macam kawan saya Azhar Rahmat Hi <laughs> Betul <laughs> Okay Thank you for joining. Okay, so saya hari ni saya akan mix uh, BM dengan English, okay ke? Okay, doktor. Okay. Boleh je, doktor. Alright. Kalau ada yang tak faham, bagi tahu eh. Alright. Sebab saya punya Recording style in ini. Recording in progress. Di, tapi saya akan campur-campur lah. Alright. Um, okay, so along the way, uh, saya difahamkan ada 10 hadiah untuk um, kalau kita nak buat quiz lah so long the way saya akan tanya soalan siapa nak jawab buat macam dalam radio tu lah yang dia dia jerit nama dia siapa nak jawab boleh jerit nama anda dan saya akan panggil dan kalau jawapan tu betul at the end of the session a um, Syazwan akan bagi tahu macam um, macam mana nak isi borang lepas tu ada hadiah hadiah dia RM10 uh, apa Syazwan e-wallet e-wallet yes ha, e-wallet so, e e kepada mereka yang aktif lah ha menjawab soalan ataupun yang aktif okey saya mulakan eh Uh, hopefully you all are comfortable uh, Siapa yang setiap mengantuk tu Bolehlah dapatkan secawan kopi Sebab 2 jam tu agak agak lama lah Tapi kita try to take breaks in between eh Saya pun sebenarnya kalau talk 2 jam Susah nak fokus And then ah uh, ni kita akan cakap pasal zoom fatigue nanti Okay So eh macam mana saya nak tekan Ah Okay So ini overview kita, saya akan go through a few clinical scenario uh, Real case eh. apa itu maksud, uh, ketagihan, uh, smart media Ataupun ketagihan teknologi, apa kebaikan dia, uh, apakah itu um, The definition dan impact dia lah Okay, so macam mana nak assess dan macam mana nak mencegah Okay, so first case saya, Mr. X Uh, seorang so uh, lelaki Melayu, umur uh, lewat 40-an lah, okay, masa tu kita tengok dia 2016, uh, dia ada kemurungan, depression is kemurungan dan PTSD Post Traumatic Stress Disorder, uh, dia jadi sedih tu murung selepas ayah dia jatuh sakit, 2012, lepas tu bisnes pun drop lepas business drop lepas tu ayah dia meninggal lepas tu um, banyaklah hutang dia kena settle okay lepas tu dia cari um, dia nak tukar kerja cari kerja dua kali kena reject so banyaklah stres eh okay dia jadi sedih hilang minat tak boleh nak fokus penat susah nak tidur selera makan pun terganggu rasa tidak berguna dan macam tak ada harapan Okey, masa tu okey lagi dia still boleh buat kerja bertukang-tukang sikit kat rumah Tapi lepas tu lama-lama berhenti keluar dengan kawan-kawan Lepas tu jadi uh, sensitif, orang cakap sikit dia cepat terasa Okey, uh, okay. lepas tu ha, ni dah start lah, dia start main online game Mula-mula berapa jam je, seminggu Okey, lepas tu beberapa tahun kemudian dia, mak dan wife dia kena rompak Masa kat rumah mak dia Okay, dia memang kenalah Kena assault over the head Dengan parang Masa dia nak cuba lawanlah Rompak tu Okay, dia pergi hospital Buat CT brain Actually tak ada apa-apa eh Tapi lepas tu dia asyik sakit kepala Sejak tu dia jadi uh, Cemas, anxious Bila dia pergi rumah mak dia je Dia jadi berdebar-debar Lepas tu dia jadi hypervigilant Hypervigilant maksudnya Hmm uh, lebih alert lah dengan bunyi sikit je dah takut okey lepas tu nightmare mimpi buruk flashback asyik teringat tengiang-ngiang balik apa yang berlaku okey hubungan dia dengan mak dia dan adik-beradik pun semakin renggang okey dia jadi lebih pemarah uh, so wife dia kena kena settlekan everything lah anything dia bagi tahu wife dia wife dia akan bagi tahu orang lain so dia akan cakap dengan wife je okey selain tu dia memang duduk dekat rumah saja Okay, lepas tu sakit kepala dengan dia punya kemurungan tu semakin teruk. Okay. Lepas tu dia nak dia nak melarikan diri daripada semua masalah. Okay. Dia mulalah melibatkan diri dengan online gaming. Lepas tu dia main war tunes. Eh, sampai sehari 13 jam. Okay. Bila dia main tu dia rasa okay lah. Sakit kepala tu hilang sebab dia tengah fokus on the game eh. Dia boleh lupakan masalah dia Tapi lama-lama dia jadi semakin ketagih Dia rasa macam tak senang bila-bila Bila dia away from the game console <coughs> Okay uh, inilah dia dah mula start Mengabaikan dia punya self-care uh, Pola tidur dia dan pola pemakanan dia tak nak keluar langsung dia rasa penat sangat lepas main yalah 13 jam sehari kan itu macam uh, kalau 8 pagi sampai 9 malam hmm okay. wife pun dah jadi frust sebab now wife je yang bekerja tapi bila dia balik rumah dia kena jaga macam budak kecil pula suami dia ni eh so ada sekali tu dia marah sangat dia hampir baling game konsol tu kat dinding okey hubungan dia orang pun makin teruk dan akhirnya dia decide nak dapatkan rawatan lah Okay, so dekat klinik, kita start dia ubat. Okay, dah try one ubat tak okay, so kita try another one. Okay, tapi dia ada side effect pula lah. Akhirnya kita dapat ubat yang okay dengan dia, tak ada side effect. Lepas tu, simptom kemurungan dengan trauma dia uh, semakin baik. Okay, kita ajar dia macam mana nak relaxkan diri. Dan kita advise dia untuk meluangkan masa buat benda yang lebih bermanfaat daripada main game online sepanjang masa lah. So dia dah start exercise, start keluar dengan dengan istri dia. Okay, dalam sebulan macam tu, okay, dia dah berjaya kurangkan daripada 13 jam sehari. sekarang paling lama pun 2 jam sehari eh. So lepas tu dia dah anggap okay it's just a leisure activity lah. Bukan dah jadi habit. Okay, dia punya simptom kemurungan dengan PTSD pun semakin baik. Sakit kepala pun semakin okay. Lepas tu dia dah boleh keluar lah. Boleh keluar, keluar makan, keluar run errands dengan wife eh. Dan hubungan dia dengan adik-beradik, dengan mak dia pun semakin pelih. So lepas tu dia aim nak try start kerja balik lah. Okay. Okay, kes kedua eh. Kes kedua ni uh, budak lelaki 14 tahun eh dia pergi sekolah koed, dia orang refer kat psychiatry masa tu sebab dia refuse nak pergi sekolah. So mula-mula just a few days, setiap bulan beberapa hari je dia skip school. Dia cakap sakit kepala, sakit perut, ah, ha, biasalah kan. Budak-budak yang tak nak pergi sekolah. Okay. Lepas tu dah siasat-siasat semua, actually tak ada apa-apa pun eh, kepala dengan sakit perut dia. So lama-lama eh makin kerap pula dia skip sekolah. So dia kata susah nak bangun. Okey dah sampai warning letter dah sekolah dah bagi warning letter. Tapi masalah lain ke simptom lain semua dia kata tak ada eh. Murung, manik, gangguan, halusinasi dengan uh, resah, resah semua dia kata tak ada. Okey. Lepas tu okey rupanya dah 4 tahun. Sekarang dia 14, sejak umur 10 dia main online game. Okey. Masa dia nak UPSR dia boleh fokus lah. Dia stop main sekejap. Okay, dapat dapatlah semua A. Lepas tu sebagai hadiah Mak ayah dia bagi game konsol Yang latest pula Alright dah start lah Start main game balik Dah tak boleh tidur malam So bila tak boleh tidur malam Bangun pagi pun susah Bangun pagi susah Tak boleh nak pergi sekolah lah Okay macam per perumpamaan dia lah Ayah dia kena tarik dia Nak pergi sekolah Okay so akhirnya Mak ayah dia kata Okay lah kita ambil terus Dia punya game konsol tu Jangan bagi dia main langsung eh So, dia orang suruh dia occupy time dia buat aktiviti lain dan parents kena closely supervise. Okay. Mula-mula, this is quite common lah. Kalau yang dah ketagih sangat tu, mula-mula nak stop tu, dia memang jadi sangat irritable, eh, sangat pemarah. Dia akan baling tantrum, dia akan throw tantrum. Eh. Tapi mak ayah dia memang stick firmly lah. so, lepas tu, dia boleh resume sekolah balik and dah tak penting dah. So, dia doing well lah. Tapi ada kes yang macam ni memang tak berjaya jugalah sebab dah teruk sangat sampai kita ada satu kes tu kalau mak ayah tak bagi uh, gadget dekat anak uh, budak tu akan keluarkan pisau. Uh, budak tu 14 kot. Another case budak less than 10 years old uh, kalau dia duduk dengan nenek dia kalau nenek dia tak bagi dia gadget dia akan bakar nenek dia dengan lighter. So I teruk sangat ada sampai kes macam tu lah eh. Okay <coughs> Kes ketiga okay, Budak 14 tahun Saya ada bagi talk kat sekolah uh, Kepada parents dan uh, Student lah pasal parenting The internet generation So budak ni dia datang Dia kata dia, dia loner Dia tak ada kawan Seorang hmm. je kawan kat sekolah eh Dia punya deskmate Sebelah, eh, otherwise dia hook on Social media, Facebook, Twitter Instagram, online, ramailah Kawan, okay, so Ayah, uh, mak ayah dia Bagi dia dengan adik dia main dengan iPad And smartphone, sejak kecil lah Okay, mak ayah sibuk sangat, kerja Okay, dia excellent student Actually, tapi lepas tu result dia Semakin merosot, sebab dia terlalu Fokus kepada social media eh, Sampai uh, Kacau dia punya tidur dia ada boyfriend, tapi boyfriend dia online, dia kenal melalui Facebook dan dia kata deeply in love. Okey, tak pernah jumpa pun lelaki ni. Okay. Lepas tu, grade dia merosot. Mak dia ambil lah dia punya handphone, uh, iPad dengan smartphone tu. Dia memang rasa devastated sangat. Dah start kemurungan. Dia kata, um, it's the end of the world for me lah. Memang dah tak ada makna dah hidup saya ni kalau tak ada gadget. Okay, sampai macam tu sekali eh. Sebab <coughs> so, dia tak ada kawan lain, dia ada seorang je kawan. Yang lain semua online. Okay, so dia tanya saya. Boleh tak doktor cakap dengan mak ayah saya? Um, untuk bagi balik, ingat kan? Untuk apa? Untuk bagi balik saya punya smartphone dengan iPad. Sebab dia rasa unfair. Kenapa adik dia boleh pula? So kat sini parents dia macam tak tak ni lah. Eh, tak balance lah. Yang kakak dia ambil, yang adik dia bagi. Uh, so tak boleh. So dia kata memang tak ada, tak ada harapan lah. So kes tu kita terus refer kepada child psychiatrist lah. Okay, kes keempat. Uh, ni uh, yang datang ke klinik kita lah eh. Budak 15 tahun, only child, tak ada adik-beradik. Um, dia di refer sebab tak nak pergi sekolah dan ada simptom kemurungan. Okay, dia start develop simptom-simptom um, ni beberapa bulan lepas dia dengar masalah kawan-kawan dia online dia rasa dia tak boleh tolong dia jadi murung. Okey dia kata in real life tak ada kawan langsung. Okey virtual macam budak tadi dia kata tak ada orang faham dia uh, dan favorite pastime dia main online game lah dengan kawan-kawan dia. -kawan Okey mak cakap dekat rumah patient tak nak bercakap. Rupanya bila kita find out mak kata sebenarnya budak ni masa kecil happy go lucky je. Tapi, uh, lepas uh, after a while ayah dia akan asyik marah dia sebab dia cakap banyak so ayah dia akan cakap diamlah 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 so bila ayah dia tak tahan sangat ayah dia belikan dia smartphone ayah dia cakap nah duduk diam-diam main phone ayah dia nak suruh dia senyap okey so sejak tu a uh, sakit kita ni dia memang masuk virtual world lah dia nak escape reality reality dia hmm, maybe mak sibuk sangat ayah terlalu sibuk untuk dengar dengar apa yang dia nak cakap terlalu um, ni jadi nak escape reality dia pun masuk virtual world nak escape real world eh alright so dia akan kunci diri dia dalam bilik main gadget je online game Uh, lepas tu dah tak pandai bersosial dah dengan kawan-kawan Tak sekolah pun uh, Grade pun drop eh? okay. So lepas tu memang dah Lepas tu memang dah tak pergi sekolah lah okay. Lepas tu nak datang terapi pun memang uh, Susah lah Mak ayah nak bawa dia. So lepas tu ayah dia sedar apa yang dia dah buat. Tapi dah okay, 8 hingga 15 tahun kan. 8 tahun sampai 15 tahun dah macam tu ayah dia. Lepas tu bila dia umur 15 tahun baru ayah dia sedar apa yang ayah dah buat. Baru ayah nak minta maaf. Okay too late lah. Memang dah tak boleh control dah lepas tu eh. Okay, so ni one of our latest paper lah. If you all nak baca, uh, Malaysian youths over dependent on the internet, a narrative review lah. Uh, ada available online kalau nak baca Okay So what is smart media? Kalau dulu media is just Television dengan radio Tapi sekarang uh, smart media ni Is any gadget with internet Okay siapa boleh bagi saya um, Dua gadget with internet Anybody? Soalan senang Okey. Uh, Ui. Siapa yang paling laju tadi? Afi Amirul Aiman eh? Okey. Afi Amirul Aiman. Ah, uh, Syazwan, uh, note down eh? Okey, okey. Okey. Okay. So ni pemenang pem pertama kita. Senang kan soalan saya? <laughs> okay, so dulu actually media kita cuma um, TV dengan radio je kan zaman dulu-dulu kan Sekarang memang ada budak lahir-lahir je dah Diswap dengan gadget eh. In fact ada seorang budak tu tiga tahun one of uh, saya punya child psychiatrist cerita budak ni dah tiga tahun datang um, bila bila uh, ex-boss saya tu bagi uh, iPad dekat dia bila dia orang bagi buku dekat dia dia tak boleh flip the page tu. Dia swipe kiri kanan, kiri kanan sebab dia tak pernah pegang buku. Okay? Alright. Okay so what is smart media? So itu smart media tadi eh Apa-apa gadget yang ada internet Tapi tak boleh Tak boleh help it lah Nowadays kan Memang everything is Guna online Especially dengan MCO Dengan COVID kan Lagi orang duduk rumah Dengan PDPR Shopping pun online Lepas tu kalau keluar pergi mana-mana pun Kena check in kan MyCiatra So everything memang menggunakan um, Smart media ni lah Okay So nak tak nak Okay makin lama makin awal lah children expose kepada internet. Okay, tapi internet ni actually banyak eh kebaikan dia. Okay, boleh menghubungi uh, anybody across the world eh. You nak share anything? Um, cepat je nak share information. Itu pun kena make sure bukan uh, itu maklumat palsu lah. Okay. Alright, so senang je nak access information. Um, Uh, dekat dalam classroom pun Cikgu boleh guna Nak tunjuk video ke Okay This one Yang menyebabkan Banyak netizen lain Sebab anonymous Kadang-kadang kita boleh Hide nama kita Kita boleh letak Profile foto lain Yeah anonymous So orang sukalah Yang bagusnya Untuk physically disabled Contohnya yang ada Masalah pendengaran So bila dia guna Internet tu Dia rasa Okay Quite easy Sebab Dia boleh tengok On screen tu kan Mungkin ada subtitle ke apa kan Okay, kita boleh guna juga untuk um, pencegahan, eh, pencegahan, promosi dan intervensi untuk tujuan kesihatan, eh, sebab popular kan, uh, remaja semua ada uh, internet. Okay, ini kita tengok kadang-kadang ada orang dekat uh, Facebook ke Instagram ke dia ada ramai sangat kawan, tapi it's not meaningful. So untuk menggunakan uh, teknologi secara bijak kita kena um, menggunakan dengan orang yang kita kenal dan um, berkualiti baru kita ada um, apa tu baru relationship uh, quality tu semakin baiklah eh lepas tu baru dia rasa lebih bagus kalau dia guna untuk interact with strangers kajian menunjukkan memang tak baguslah Okay, and at the same time, multitasking lebih bagus, hand-eye coordination eh, kalau yang main main game tu kan, tu punya hand-eye coordination bagus dan response time. Okay. Okey. Ah. Uh, Okey, siapa boleh bagi dua advantage of uh, smart media? Ya, nak tulis boleh, nak <coughs> cakap pun boleh. Okey, siapa yang ada dua dapat dua tadi? Ashraf Rosli berkomunikasi itu satu. Hello, maklumat jelas, knowledge yang kawan. Af, Afi ni dah menang dah tadi. Ahmad Hafizul Hakim. Okey. Connecting people and cari bahan wujudkan Okey. Okey Ahmad Hafizul Hakim. Pemenang kedua kita. Okey, take note eh Syazwan. Okey. Okey, tadi first siapa Afi? Okey, don't worry ada ada lapan lagi eh. Okay, all right. Okay. Okay, so essentially ketagihan kepada kita tak guna dependence tau Perkataan tu, eh sorry, kita tak guna addiction Sebab takut stigma, so kita guna over dependence lah Kalau bahasa Inggerisnya Okay, bila teknologi tu dipergunakan secara berlebihan Dan ada compulsive tendency Maksudnya Everything kita buat pun kita akan capaikan phone dulu. Okay. Alright. So, bila kita buat research tu, dia ada banyak terminologi. Okay. Uh, dan result tu berbeza sebab dia guna tool yang berbeza dan cut off score berbeza. So, ada lima, lima subtype lah eh. Internet addiction, uh, cyber sex addiction, uh, ni yang ketagih porn dan sebagainya. Net compulsion, contohnya online shopping, online gambling, Ketiga, uh, cyber relationship. Keempat, compulsive information seeking. Ini pun menjadi masalah pula ya. Dan kelima, gaming. Okay, so dia dah divide into lima subtype lah. Alright, okay. So apa tadi? Uh, siapa boleh bagi saya dua jenis uh, subtype of internet addiction? Scammer tak ada dek <laughs> Okay game lagi satu Siapa ingat tadi Game and uh, Sexual Okay Ashraf Rosli Ashraf Rosli Tahniah Anda pemenang ketiga kita Okay well done Hafizul Hakim Alright Okay, kita go back tadi ya, eh, atas tu eh. Eep. Okay. Cyber sex, gambling shopping, uh, relationship, information dengan gaming addiction lah. Ini jenis dia. Okay. So ada studies tu di on internet tu sendiri. Ada studies tu di on gadget tu sendiri eh. Okay. Tapi... Features dia yang kita nak cakap seseorang tu ketagih kepada ataupun over dependent kepada uh, smart media ni ada tiga. Salience, Failure of self-control dan negative consequences So salience itu maksudnya Mengutamakan lebih daripada benda lain So kalau dia ada salience terhadap uh, internet ni Maksudnya dia mengutamakan tu je lah mengutamakan internet, mengutamakan phone dia. Bangun pagi tengok tu dulu, ha, sambil makan pun tengok juga. Ha, mungkin sambil buang air pun pegang phone juga. Ha, sepanjang masa dia akan utamakan tu. Dia akan utamakan internet aa, lebih daripada makan, lebih daripada berinteraksi dengan orang lain, lebih daripada maybe lebih daripada kerja ataupun sekolah dia. Eh, satu okay, so tu salience eh. Maksudnya mengutamakan. <tuh> Nombor dua, failure of self-control. Dia dah tak boleh nak kawal diri dia dah. Dia patut buat benda lain tapi dia akan hook juga under internet eh. Nah nombor tiga um, impact yang negatif. Ini uh, saya akan explain nantilah daripada segi fizikal sosial dan psikologi dan sebagainya. So ini untuk siapa yang nak tahulah jenis-jenis uh, uh, internet test Okay So tiga benda ni eh uh, salience, failure of self-control dan serious consequences. Okay, ini just terminology kalau nampak ada yang cakap addiction, ada yang panggil dependence, ada yang panggil overuse, ada yang panggil problematic use. Tapi essentially uh, lebih kurang je lah. Okay, so kenapa uh, rasanya internet ni sangat-sangat attractive Kenapa kita berminat sangat nak menggunakan internet ni? Ada idea tak? Senang mencari ilmu, seronok, senang diakses. Okay. Very good. Okay. So basically senang diakses. Kita rasa seronok. Very easy lah. Kita nak cari apa-apa kan? Very easy. Nak cari information. Okay, lagi satu. Cost dia tinggi tak? Tak berapa tinggi kan cost dia. So, quite cheap lah eh. Affordable. Okay. Lagi satu, easily accessible. Mari kita tengok apa lagi satu tadi. Anonymous. Ah, ha, Itu macam saya cakap tadilah. Untuk orang yang pemalu. Ah ha, ni, kalau buku banyak page, internet senang je. Janji ada line. Okay. So, kalau kita tengok, Uh, online ni kita tak payah nak Ada orang yang dia malu Malu nak jadi diri sendiri Saya ada seorang pesakit tu Muka dia terlalu Dia rasa lah Dia rasa terlalu hodoh Sebab uh, a lot of pimples eh? So dia very shy Sangat shy untuk uh, Berbual dengan orang So dia guna uh, internet medium ni Untuk berkomunikasi So he says he's happier lah uh, Tapi bila orang yang dia kenal tu Ajak dia berdepan Bersemuka dia tak nak So dia jadi problem. Okay. But otherwise, internet ni sangat attractive lah. Sebab okay, kita tak payah reveal diri kita. Yang sebenar. Itu bahaya juga sebenarnya. Okay. Accessible. Asalkan ada line. Dan um, tak adalah mahal sangat kan. Okay. Okay, so worldwide ni lebih kurang berbeza sangatlah dia punya variasi dia. Eh. 1.4 hingga 18% remaja addicted untuk gaming sehingga 9% eh tapi kat Malaysia dia orang buat tapi dia orang buat simple survey je 9.6% remaja Malaysia ketagih kepada gaming. Okey, tapi dalam systematic review yang dia orang buat tu uh, ada kaitan dengan ADHD uh, attention deficit hyperactivity disorder, tiga suku dengan kemurungan, ada yang kaitan dengan aggression eh masalah agresif ada yang uh, berkait dengan obsessive compulsive dan ada yang berkaitan dengan keresahan dan kegelisahan. Okey, so kalau kat Australia eh bila dia orang buat study tu, problematic gaming, dia orang guna kriteria ni. Okey, budak-budak yang sampai tak makan, tak minum dekat China banyak kan eh, kita tengok. Tak makan, tak minum sampai dia buang air kecil pun dekat situ and tak bergerak-gerak, still continue main. Bila tak dapat main dia rasa sangat upset. Okey. Dia tak minat pun sebenarnya tapi dia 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 go juga on the uh, online gaming tu. Okey. Dan lama-lama tak nak spend time dengan keluarga, tak nak spend time dengan kawan-kawan eh. Dan tak nak buat kerja rumah. Semua sebab online gaming. Dah try tapi tak berjaya nak stop. Okey, so dia kata lelaki ada yang 3.5% untuk yang 11 hingga 15 tahun, tinggi lebih sikit untuk yang 16 hingga 17. Kalau untuk perempuan ni ah lebih tinggi sikitlah surprising dia eh. Okey. Tapi dia kata ada kaitan dengan kemurungan. So mereka yang ada major depressive disorder ni lebih cenderung untuk mendapat problematic internet ataupun problematic gaming. Compare dengan yang tak ada masalah kesihatan mental eh. Mungkin macam saya cakap tadi sebagai uh, dia nak uh, hilangkan perasaan sedih dia dan nak escape reality tu. Okey, dekat Japan, uh, negara lain agak advance lah. Kalau kita tengok eh, lah, Diorang orang buat uh, over the years ni, number of new patient yang jumpa specialist. So yang biru tu ialah new patient dengan internet addiction secara am biru, merah tu ialah sakit dengan gaming disorder. So dua-dua pun memang naik mendadak. Okey. Recently dekat dekat baru keluar berita last week dekat China uh, dia buat rule baru. Okey, semua dekat negara lain bukan bukan dekat Malaysia tak ada. Dekat negara lain uh, you all kena daftar tau, kena daftar. Setiap orang yang berdaftar tu dia, dia take note umur. So yang mana umur bawah 18 tu kalau dekat China setiap hari Isnin hingga uh, Kamis boleh main game, online game satu jam je And then lebih sikit on Friday, Saturday, Sunday Itu dekat China So dia detect as long as umur you bawah 18 Dia hadkan Penggunaan permainan game online uh, Dekat South Korea pula Dia buat macam ni uh, Online tu asalkan you bawah umur 16 Selepas 12 malam sampai ke 6 pagi Tak boleh guna internet langsung itu ha, uh, antara diorang buat lah kat negara luar nah, Dekat Malaysia setakat ni tak ada lagi lah Okay Dekat Singapura dia buat study dekat 3,000 remaja 9% ada Gaming disorder eh And then 84% selepas 2, 2, tahun still ada masalah yang sama Okay Mereka yang ada masalah gaming ni Ada um, higher level eh Of kemurungan Masalah akademik Masalah hubungan dengan Uh, ibu bapa dengan lebih ada uh, tendensi untuk jadi agresif Okey, Slide ni banyak sikit ni Tapi nak tunjuk lah eh Pengguna internet dulu 77% 2016 Okay Last year 88% And then 57% ialah daripada age group yang bawah 29 tahun Tapi saya rasa ni kita tak boleh nak salahkan sesiapa sebab Memang dengan COVID Dengan MCO PDPR dan sebagainya kan even budak-budak yang tak pernah ada phone pun sekarang mungkin mak bapak kena belikan phone untuk tujuan PDR. Mungkin mak ayah susah nak monitor kan. So kena rely on budak-budak tu sendiri. Okey, pelajar universiti ada variety lah daripada 10 hingga 43% ada high risk of getting internet addiction. Smartphone lebih kurang sama. Okey, remaja up to 49% ada masalah internet eh tapi memang ada kaitan dengan mereka yang ada simptom kemurungan, keresahan dan ADHD. Okey. So ini satu teori bagi siapa yang yang berminatlah. Yang panggil technological determinism determinism theory. So mereka yang expose awal kepada internet seawal berapa tahun lah lepas lahir ke setahun, dua tahun, tiga tahun, empat tahun, lima tahun ke. Okey adalah um, faktor yang menyumbang kepada uh, Overdependence bila dah jadi pelajar universiti dan college. Dekat Malaysia dia orang buat study seawal lima tahun dah expose. Tapi itulah macam saya cakap lah tak boleh nak salahkan because even budak tadika pun ada kelas online kan sekarang. Okay. Alright. Okay. Uh, gaming. Ni dia orang buat study. Uh, local study lah eh. Hmm. Okay. 52% ada high score of internet gaming. Then, orang buat study ni yang fulfill kriteria ialah hampir 10%. Okay. Uh, okay, kalau kat Malaysia, paling ramai yang menggunakan internet ialah paling lama eh. Paling lama yang umur 20-an. 20-an dan 30-an. Okay. Tapi yang bawah 20 tu dah semakin meningkat lah. Okay. Okay, ni satu study, mereka buat 2017 just on remaja dan penggunaan internet. Eh, uh, kata paling banyak amongst Chinese of ethnicity. Tapi pun tak sure kenapa. Eh. Daripada tujuh, uh, ini even before the pandemic lah, kita dah nampak. Daripada tujuh orang uh, remaja, enam ialah pengguna aktif dan dua ada masalah ketagihan. Okey. So kenapa kita nak risau? Kenapa kita risau sebenarnya? Kalau remaja ke eh? orang muda menggunakan internet. Anybody? Apa yang kita takut? Ada sesiapa nak try tak? Kalau you all tak nak chat, nak, nak, nak unmute pun boleh. Okay, ada kawalan and self-control. Okay, apa yang paling teruk boleh berlaku? Judi online, okay? Boleh? Boleh lead. Gambling, uh, gaming dia menunjukkan, ada uh, study tu dekat Norway, dia kata boleh lead to gambling online. Eh? Masalah kesehatan mental, okay? Very good. Lagi? Okay. ah uh, Shazan boleh bagi Anis ni lah eh. Satu hadiah. Alright. Boleh boleh. Okay. Alright. So mari kita tengok eh. Apa yang diorang risaukan sebenarnya. Okay. Kita risau ni eh. Gaming dan gambling. Satu. Okay. Even. Um, uh, dari segi kewangan lah. Even ada satu budak tu umur 14 tahun dia sibuk sangat main game tapi masalahnya dia dah menggunakan kredit kad ayah dia tanpa sedar dah sampai beribu-ribu ringgit. Lepas tu ayah dia tak boleh nak bayar eh. So agak kesianlah. Hmm. Malam tu. Okey, ada yang habis beribu. Yes, betul. Okey. Uh, shopping, chatting Okay, kita risau pasal porno lah Dalam budak-budak kecil Even ada case yang uh, tujuh tahun dengan sembilan tahun kot adik-beradik eh? Uh, masalahnya hmm, uh, lelaki uh, masalah dia mengganggu um, dia duduk dekat orphan eh? anak yatim duduk dekat orphanage tapi dia orang ni mengganggu mengganggu budak-budak lain budak-budak lain dekat uh, eh bukan dia muka orphan sorry Diorang orang duduk dengan babysitter tapi dia orang mengganggu budak-budak perempuan lain sexually eh meraba-raba dan sebagainya. So bila dia orang find out actually parents budak-budak ni memang just bagi dia orang um, internet unlimited access dan budak-budak ni memang dah biasa tengok porn. Bila tengok porn ni dia orang curious budak kecil kan dia tak boleh berfikir dengan waras so dia akan pergi buat dekat orang lain. So itu bahaya. Okey? Um stranger online. So ramai remaja kita kan dia tak tahu macam Uh, orang tu okey menyamar okey dia nak berkenalan tapi ada budak lelaki ni actually pak cik tua 70-an tapi menyamar sebagai uh, adik handsome umur 18 uh, muka letak profil profil foto yang sangat handsome so budak perempuan ni pun um, kan tertipu lah dan pak cik ni boleh grooming grooming lama-lama ajak pergi jumpa somewhere tengok-tengok pak cik tua tapi dah dah tulitlah Okay. So ini antara bahaya. So mak ayah yang ada anak kecil tu memang kena pantau lah. Okay. Data insecurity ni kita takut sebab ada uh, yang kurang, um, ada remaja yang dia kurang uh, tahu tentang keselamatan cyber eh, cyber security. So dia akan just share je information. Location dia kat mana, alamat dia kat mana. So very dangerous lah. Okay. Lagi satu cyber bullying. Okay. Cyber bullying ni very serious. Cyber bullying ni disebabkan one of the thing is anonymous. Bila orang yang lain tu anonymous, dia rasa orang tak tahu dia siapa, dia akan jadi, dia akan cakap je lah apa yang dia cakap. Sometimes, benda tu dia tak akan cakap in real life. Tapi bila jadi anonymous tu, um, macam jadi netizen lah. Okay. Uh, contohnya ada seorang budak remaja tu, dia bagi boyfriend dia gambar yang kurang sopan lah. And then this guy dah pergi um, sebarkan gambar tu. Eh, yeah. so, That is cyberbullying lah. So, uh, mereka yang ada anak-anak kecil tu, kau kena slowly monitor eh. Okay, so mostly smartphone eh. Ah, ini yang study tadi 9.6% tu. Okay, dia even, actually kita orang pun pernah ada um, budak ni datang terlalu psikotik. Dan bila kita tengok-tengok, what is the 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 reason tu? Rupanya dia tak tidur berapa hari, tak tidur langsung sebabkan main game beberapa hari non stop yeah, and even dia orang ada buat study ni case report lah dekat Sarawak okey bila dia bagi dia tidur balik stopkan game tu back to normal dia punya gangguan psikosis tu uh, halusinasi tu pun hilang okey dekat Malaysia penggunaan social media mari kita tengok paling banyak Facebook eh, followed by Instagram, YouTube, Google dan sebagainya. ah uh, cuma saya nak cakap kalau kita buat yang internet addiction test tu, kalau kita gunakan untuk studies kita dan untuk cari maklumat yang bermanfaat itu tak kira sebahagian daripada time use on the internet eh. Okay. Uh, macam mana internet addiction can lead to online gaming, gambling? Okay, nanti kita jawab at the end of the session eh. Oops, sorry. Okay, uh, WhatsApp uh, sebab murah kan? Senang nak guna, murah. Okay, so dia buat internet user behavior in Malaysia lebih kepada motif sosial untuk um, berhubung, berkomunikasi dengan orang lain. Eh? Okay, so amongst use, belia, faktor-faktor yang trigger internet use, emosi, Mungkin dia rasa murung ke, resah ke, dia nak hilangkan perasaan tu Dia nak escape reality, stress and escapism Ataupun dia just bosan hmm? Dan kalau kita perasan budak-budak nowadays hmm, Even anak saya yang 7 tahun uh, Kalau dia tengah main sekejap dia akan cakap Alamak mama bosan lah Actually kalau kita biarkan je dia dalam kebosanan tu Dia akan cari aktiviti uh, Dia akan use dia punya creativity And then dia akan cari aktiviti dia sendiri Okay, so masalahnya sekarang, a lot of parents kalau budak tu bosan, dia akan carikan something for the kid. Actually, biarkan dia. Car biar dia cari aktiviti untuk gunakan dia punya own creativity and thinking skills. Okay. So, belia lagi gunakan untuk internet related activity macam social media, school work dan ada masalah uh, implikasinya saya akan explain lah lepas ni. Okay. Uh, okay ke setakat ni? Saya pendam tu boleh Pergi ambil kopi So actually dia orang kata Not very healthy ha, Nanti saya cerita pasal zoom fatigue Okay new normal So covid ni Because of covid Kita terperap Dekat rumah Okay with the four walls Tengok muka family member Apa lagi kita nak buat kan Of course we go online Everything pun dah jadi digital Even nak shopping Beli groceries pun Kita buat online eh So studies in Malaysia tu 2020 Number of children Guna internet Increase by 155% Banyak tu Okay Dan daripada Budak yang ada internet ni uh, More than half Ada dia punya own device Okay So PDPR Alright Okay Ada orang tanya Nanti boleh cerita tak kesan detox Okay Ni saya akan explain In the second half lah eh. Second part tu Pasal tips Alright. So PDPR. Okay. What is PDPR? Siapa boleh jawab? Susah sikit ni. dulu. Okay. Pengajaran dan pembelajaran dari rumah. Okay, let's see. Pengajaran dan pembelajaran di rumah. Okey, betul. Uh, Ahmad Hafizul, uh, tapi Ahmad Hafizul Hakim dah menang something tadi kan? <laughs> Boleh menang dua kali ke Syazwan? Sekali je lah. Sekali je lah eh. <laughs> okay, tapi... Bagi orang lain. Okey, thank you. Ya, menjawab soalan. Alright. Okey, PDPR. So, leads to increase use of gadget. Ini memanglah masalah besar eh. Lala budak tu online je eh. Um, ada yang cerita kat saya, anak dia orang sebenarnya uh, depan tu online, online kelas. Tapi sebenarnya dia tak fokus pun. Kat bawah dia tengah chatting. Eh? Okay. Okay, adalah kebaikan eh, online learning. Kita tak payah bersemuka, kurangkan risiko COVID. Budak-budak eh? um, nak dapat nak dapat maklumat senang je. Eh, boleh Google. Okey dan kalau kita perasan budak-budak zaman sekarang memang kompeten eh dengan teknologi ni memang cekap. Kata dia orang lebih tahu daripada kita. Okey, tapi keburukan dia, okey, kena ada internet akses. Tak semua especially yang kawasan pedalaman tu kan, um, tak semua pelajar mampu lah. Jadi ada unfairness lah dekat situ eh. Okey. Ah uh, budak-budak yang remaja expose kepada gadget dan internet berjam-jam sehari. Alright. Kalau budak tak faham, masalah eh. Ada budak yang pemalu. Dia nak tanya soalan dia malu. Okey. And then kalau dalam kelas pun Pernah saya tengok anak saya punya kelas kali, tak boleh bisingnya lah. Semua nak bercakap at the same time. So, cikgu pun kena pandai kontrol lah. So, it can be source of stress kepada budak, kepada parents. Parents sebab lepas tu balik kena check homework anak, eh? check online to on ke tak. And kepada guru-guru, okay? Okay. Nak control the class pun, the teacher spend a lot of time. Okay, stressful lah. Alright, so apakah implikasi? Uh, kalau budak tu left at home dengan gadget je, tak ada orang supervise, uh, lama-lama lepas online class tu, mungkin dia akan pergi buat benda lain. Check something else online eh. Okay, untuk remaja mungkin sidetrack eh. Okay, apakah impact smart media over dependence? Okay, masalahnya dia start daripada ni. Click and scan Ataupun point and click Guna mouse ke Ataupun guna uh, Ni ke kan Screen dengan tablet tu Akan menyebabkan masalah Focus Okay So Kita ni ada masalah ni uh, Bila kita gunakan teknologi Benda tu laju kan Contohnya kalau main online game uh, Everything is very fast And then you dapat a lot of reward So bila you rasa Ni bila you tengok real life tu Bosannya real life ni Slownya Eh Uh, game best sebab dia fast pace. Okay. So, bila dia orang buat study tu, dia orang buat MRI lah eh. Uh, scan otak, kemudian remaja. Uh, dia orang kata mereka yang ketagih internet ni ada masalah dekat bahagian depan otak tu. Yang uh, responsible untuk buat keputusan, eh, untuk control kita punya impulse. Okay, ada masalah. Dan bila dia orang buat study pula, dia orang tengok eh, internet edition ni, ketagihan uh, internet ni Uh, lebih kurang je dengan substance addition eh ketagihan kepada bahan terlarang. Okey. Uh, bila dia main video game ni, dia kita punya reward center dekat otak tu akan flooded dengan chemical neurochemical. Okey. So lama-lama kita rasa macam happy sangat. Eh, every time kita main game tu, kita menang something, kita rasa sangat happy. Bila dah lama-lama tu, dia jadi macam ketagihan lah. Lama-lama tu uh, main uh, menang setakat satu dua game dah tak rasa shock dah. Tak lagi, nak lagi, nak lagi untuk dapat uh, efek yang sama. Macam tak dah lah, mula-mula dia ambil sikit dah rasa high. Lama-lama, ish tak. Tak ada rasa. So need more and more and more. Eh? So that's how dia boleh jadi ketagihan. Okay. So mungkin macam tu jugalah gambling juga kan. Uh, dia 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 menang something je. Wah dia rasa shock lah. Tapi lama-lama bila menang the same thing tu dah tak ada effect dah. Dah tak seronok. So you kena go higher level. Okay. Okay, so everything is very exciting kan bila main game ni. Lots of colors, um, apa tu, Ah, uh, lots of choices. Okay, everything is moving very fast. Yang yeah, seronok main game tu. Okay. Tapi bila dah target internet tu, kita pun nak proses information tu kita jadi slow. Dia orang buat study on twins rasanya. Satu tu dia bagi a lot of internet dulu for a few hours, satu satu tu tak. Lepas tu dia orang suruh budak-budak ni buat some um, writing ke drawing macam tu. Lepas tu dia orang find that budak yang dah main internet for a few hours ni, bila dia draw lukisan tu dah jadi macam budak kecil punya budak yang lagi satu tu, the other twin yang tak main internet tu, lukisan dia okey. Macam budak umur dia. Okay. So memang poor task performance lah over time eh. And then bila dah guna lama-lama, ada kajian menunjukkan, ada budak dia, um, dia dia tak boleh nak tunggu untuk dapat reward tu. Dah jadi tak penyabar. Eh? Contoh macam let's say, budak kecil pergi kedai. Uh, every time dia nak something, dia tunjuk, mak ayah dia belikan. Uh, lama lama-lama nak juga nak juga dia dah tak boleh dah tak boleh sabar eh so apa yang itu dalam situasi tu apa yang mak ayah perlu buat ialah once in a while ataupun most of the time kena say no walaupun mampu beli mainan tu kena cakap tak boleh uh, awak tak perlukan mainan ni buat masa ni uh, once in a while tu cakap bias yes. so dia akan belajar untuk uh, bersabar tu eh dan uh, get used to saying no so bila dah besar tu Uh, bila sesuatu yang buruk berlaku dalam hidup dia ke dan sebagainya dia tak adalah terlalu disappointed okey perumpamaan eh okey so tak boleh fokuslah lah uh, tadi bila dah tak boleh nak tunggu reward tu nak immediate reward nak juga masa tu okey tak boleh fokus alright so bila nak baca buku buku kan satu line satu line ni dah jadi tak sabar okey Okey, ADHD ada study menunjukkan ada kaitan dengan Uh, masalah aa uh, budak yang ni uh, ada attention deficit and hyperactivity eh sebab benda tu laju kan that's why dia orang suka uh, online game sebab benda tu very fast kan dia orang tak boleh fokus so benda tu very fast so dia seronok in real life is very slow eh okey so ini yang saya cakap tadi kalau kemurungan uh, bila guna teknologi tu dia rasa ah okey dia boleh lupakan masalah dia sekejap dia rasa a sense of achievement kalau dia post something good about themselves eh dia rasa kalau dia ceritakan masalah dia ada dapat sokongan eh tapi dangerous lah sebab ada orang sampai dia tanya dulu kes yang dekat Sabah ke Sarawak tu yang dia tanya patutkah dia um, mengambil nyawa dia sendiri L ataupun D lepas tu ramai orang pilih L tu live, D tu die rasanya. Dan ramai kawan-kawan dia dan orang yang tak kenal pun pilih D. So kemudian dia membunuh diri. So this is the danger lah. Eh? Sebab orang tu semua anonymous. Dia orang boleh letak je apa dia orang nak kan. Sebenarnya dia orang tak fikir apakah impactnya kepada the other person. Okay. So bila guna banyak sangat internet pula, kita jadi boleh jadi menerokkan simptom kemurungan eh. Okay, so bila dia buat kajian dekat pelajar universiti, bila online dengan kawan-kawan yang diorang kenal, dia jadi less depressed. Tapi lepas tu bila dah tak on the internet, dia jadi anxious pula. Okay. Yang anxious pula, dia guna untuk cope. Dia guna internet ha, eh? untuk cope dengan masalah. Dia tak ada cara lain nak selesaikan masalah. Dia tak nak fikir. Dia go on the internet. Ataupun mereka yang ada low self-esteem. Eh, harga diri yang rendah. Mungkin dia rasa best Bila dia post gambar dekat uh, Instagram ke Facebook ke Oh uh, ramainya orang like And then bila dia post something Tak ada orang like Hmm Semua orang tak sayang aku ke Okay So bahaya Dia guna untuk validation And likability Padahal actually Social media ni Is not Your real life Berapa ramai orang yang Post diri dia yang sebenar Dekat social media A lot of people Dia post benda yang happy-happy kan Benda yang sad-sad Bukannya post sangat So Bila orang lain pula tengok Oh bestnya hidup dia, dia ada everything kan? Padahal kita tak tahu what goes on behind eh. So, lagi satu yang bahaya pasal social media ni ialah bila kita start membandingkan diri kita dengan orang lain. Okay? don't compare yourself to others on social media eh. It's not their real life. Okay. Anonymity uh, ni banyak kalilah saya sebut eh. Okay. Kalau budak-budak lama-lama dia tak berinterak dengan secara social tu, lama-lama dia punya social skill pun akan berosot. Okay. Ini dia buat satu study lah Dekat Norway uh, Bila ada masalah gaming tu Dia predict dalam uh, Setahun kemudian Akan dapat masalah gambling pula eh? Okay MMOG What is MMOG? Study on relation university students Playing MMOG Impact their reality And make them Overly emotional Okay Siapa boleh Eh saya tak boleh buka pula chat ni Okay. What is MMOG? Siapa tahu? Mungkin kalau ada yang gamer tahu kot. Massively. Yes. Hafizul Hakim. Massively multiplayer online game eh. Alright. Contoh. Contoh MMOG. Game apa? Banyak game kan? PUBG. Yes. That one quite game besar kan? Mobile Legend. Ha ah, okey. Tapi tu juga Andi eh. Tak clear lah Andi. Ya, yeah, saya Andi. Ha. Ah. Andi nak jawab ke tadi? Ha, ah, Li Kai Chuan yang cakap ya yeah, war games eh. Okey, apa. Saya, teruskanlah teruskan eh, Shazuan? Okay, boleh. Alright. Okay, siapa yang tak dapat hadiah lagi tadi? Uh, Shazuan ni, Li Chuan ni eh, bagi dia. Okay. Okay, berapa lagi hadiah kita tinggal? Lima lagi. Lima lagi, okay. Alright. So, multi, massive multiplayer online game eh. Lama-lama uh, dah jadi macam that is... Kadang-kadang perasa tak kalau kita tengok movie ke apa kan? Kita so engrossed in it. Bila movie tu habis, kita rasa macam it's still... Uh, happening in real life eh? So dia jadi emo Alright okay, Inilah ni study yang saya buat uh, On teenagers eh? Uh, very high 49.2% Ada internet addiction eh? Memang ada kaitan dengan depression with, On anxiety Okay so secara kesimpulannya um, Kita tak sure mana datang dulu Masalah kesihatan mental ataupun masalah uh, ketagihan teknologi lah Tapi ia ada kaitan Okay Okay Alright You all dah satu jam tengok skrin ni ada tak sakit-sakit? Ah, sakit? Uh, Okay So ini masalahnya eh Boleh menyebabkan too much time on the computer Boleh menyebabkan sakit tengkuk, sakit bahu, sakit belakang Sebab kita duduk in that same position je kan kepala tunnel eh masalah dekat kita punya pergelangan tangan ni eh dan masalah mata. Okey. So ini kita panggil um eye strain lah. So sesiapa yang berada di hadapan skrin tu untuk waktu yang lama, jangka masa yang lama, dia boleh dapat computer vision syndrome. Okey, ini terminologi lah medical untuk eye strain disebabkan masalah digital, okey. So mata boleh jadi merah dan irritable. Eh sorry irritated eh. Ha, uh, jadi blur eh. Mata jadi kering. Eh, kita rasa sakit-sakit, sakit belakang, sakit tengkuk dan sakit kepala. Alright. So macam mana kita nak ha, um, selesaikan masalah ni ialah terpanggil 20-20-20. So nanti saya akan ada explain lagi lah. 20-20-20 ni maksudnya setiap 20 minit kita look away uh, sama yang 20 feet 20 feet away kita tengok selama 20 saat so every two, kalau kita kena fokus very long kan every 20 minutes kita look away sekejap for so, about 20 seconds untuk merehatkan mata kita okay okay uh, physical health ah ha? memanglah efek kita punya pemakanan. Kadang-kadang kita terlalu engross kan? Kita lupa nak makan. Ah ni paling paling teruk ialah poor sleeping pattern. Perasan tak kalau kita scroll phone kan malam-malam kalau kita scroll phone kan kita nak tidur kan? Scroll scroll okey tak apa tak apa. One more, one more, one more, one more. Tengok-tengok eh dah pukul 2 pagi. Pukul 2 pagi kita susah nak tidur. Okey maybe pukul 3 baru tertidur lah. Tiga baru tertidur lepas tu dah bangun lambat okey masalahnya because dia ada blue light lah from the screen tu ah ha, dia akan macam trick otak kita yang it's still siang bila otak kita rasa still siang tu kita more alert lah dan dia the effect kita punya hormon tidur juga melatonin eh so makin lama okay, sedentary lifestyle duduk je kan lama-lama boleh menjadi boleh lead to obesity lah eh masalah lain stroke masalah jantung dan sebagainya lah okey so bila tak bergerak tu pun Lama-lama ada -lama, kajian menunjukkan ada, ada impact lah kepada uh, academic performance. Okay, ni yang saya cakap zoom fatigue tadi. Okay, perasan tak kalau dah guna untuk, uh, dah guna, dah online meeting. Lepas tu rasa penat sangat. Agak-agak uh, eh? tu sebab apa? Kenapa kita penat sangat kalau kita online lama sangat? Tengok screen lama Yes Okay Yang direct lah Dia boleh jadi penat Kepada orang yang mendengar Tapi penat juga orang yang present tu Lebih penat daripada real life Body posture Yes Otak jadi penat Our concentration Very good Okay So um, Shazwan yeah. um, ini eh, Kirtana ni Okay. Okay, kita nak Thank you. Congratulations. Okay. Mari kita tengok eh. Bagi okay, posture pun betul Nurul Atika. Okay, otak kita jadi penat. Alright. Otak kita jadi penat pun betul eh Syazwan Habis dah ke hadiah kita? <laughs> Tiga lagi. Ha <tiga>. ah. Okay. Sari okay. eh. Okay, so Zoom fatigue ni, okay? So bila kita ada more virtual meeting dan face to face meeting kita boleh dapat uh, exhaustion lah, benar. Eh, okay. The reason is okay nombor satu close up eye contact. Bila kita uh, meeting face to face mungkin semua orang, let's say kalau kita berapa orang hari ni dalam dalam kelas ni berapa puluh orang lah, eh? kita ada jarak lah antara each one. Tapi bila kita uh, virtual kan everything is close. Eye contact Kan Everything is In your face Eh And then uh, Sebab tu kadang-kadang Saya saya Sebagai presenter Saya akan Saya dah make sure Saya right in the center Of the picture Saya akan Kadang-kadang saya akan Tutup je Saya punya uh, Yang nampak Diri saya tu Because Untuk orang yang present ni Kita ada Mirroring effect Mirroring effect ni Okay you Bayangkan Ada orang Sentiasa follow you Everywhere Dengan cermin Rasa stres tak? Kita akan sentiasa conscious. Okay, okay tak aku bercakap ni, cara aku duduk ni, cara aku present ni okay tak? Okay, so that adds a lot of stress kepada presenter. Eh? So itu salah satu sebab yang zoom fatigue ni lah. Eh? Okay, uh, and then dia punya apa tu? Space lah. Personal space tu, you rasa invade your personal space. Especially kalau muka orang tu besar-besar kat situ. Eh? It's not natural lah. Okay, Okay, uh, and then kita tak mobile. Okay, so mungkin dalam real meeting kita akan bangun sekejap, pergi ambil air ke, pergi toilet ke eh. Tapi kalau zoom meeting ke apa ataupun virtual meeting, kita akan more duduk satu tempat lah eh. Okay. Cognitive load, otak kita have to work harder eh. Uh, kita have to work harder because mungkin kita nak sampaikan kita punya point across tu, kita kena work harder. Maybe have to use more hand gestures ke... Orang kena fokus on kita punya, itulah bila orang fokus on kita punya facial expression pun uh, Can be very stressful okay. okay so we stop here for the first session uh, Next session saya akan ajar pasal assessment dengan uh, tips on how to prevent lah Patutlah tak senang bila lama buka zoom, yes betul tak natural kalau kita present in real life mana ada orang letak cermin depan kita kan eh okey alright tadi ada soalan eh nampak ada beberapa okey good ha, boleh install app untuk tukar light phone tu ataupun kalau dah malam tukar night mode Kita nak tanya, how about looking into scenery? Boleh? Just look at anything as long as it's far away. Eh? Alright. Okey, ada doktor betul ke kalau expose kepada teknologi boleh buat kanak-kanak bawah umur 7 tahun kurang fokus. Yes, orang ada buat study yang saya cakap tu. Memang dia compare budak yang dia bagi sengaja bagi internet for a few hours dengan seorang budak lagi yang tak bila dia orang suruh buat the same task budak yang banyak tengok internet tu dia punya performance to drop. Uh, so kita kena fokus lah uh, kita kena um, tengokkan dia orang eh. Cuma very hard lah nowadays dengan PDPR kan macam untuk yang let's say um, kalau anak saya sendiri kan duduk dengan mid tapi lepas dia online class tu ah, mungkin dia akan guna YouTube untuk tengok benda lain uh, so a bit hard to control lah unless kita guna apps so ada certain apps macam family link uh, family link tu dia ada satu master master gadget yang akan control everything which is mak atau ayah punya dan um, ada staff saya pernah guna lah tunjuk dia boleh tengok anak dia uh, online ke tak dan dia boleh choose nak automatic off internet untuk phone anak dia kat rumah. So dia dah tahu PDP ada habis dia boleh off kan. kita panggil family link lah. Tapi orang kata tu good untuk Android lah, untuk iPhone maybe a bit hard. So ada a few apps lah. Okay. Detox social media. Okay, detox social media ni I think it's necessary lah every once in a while. Sebab sometimes social media can be a bit toxic lah eh. Jadi kita tengok everything is so sama ada so positive and everybody's life is so great Dan kita pun rasa alamak hidup kita ni macam ni je Actually that's not true pun kan Cuma orang banyak memaparkan Yang best je lah Ada lagi satu Bila bad news ke apa kan Macam covid Tengok too much of Ada soalan ke? Ada soalan ke? Ada seluruh orang banyak Oh, bukan. Okay. So lagi satu bila kita tengok news, ada orang sebab hari-hari tengok ada covid news, covid news, orang meninggal, berapa, berapa new cases. So sangat stressful eh, dia boleh menambah kepada keresahan kita. Okay, so once in a while, uh, saya tell my patient just off je. All the bad, news, all the news tu just off je. Ataupun social media break one week. Okay, detox yourself. Okay. Um, itulah memang uh, internet ni dia mendekatkan diri kita dengan orang yang jauh dan menjauhkan diri kita daripada orang yang dekat. Mungkin kita tak perasan kan kalau budak ah itu saya akan explain itulah lah. Kalau let's say kita tengah on the phone lepas tu anak panggil kan. Mama, mama. Kita pun oh, preoccupied nak kena settlekan kita punya bunda ni. Lepas tu dia panggil mama, tak dengar juga. Lepas tu mama. Ha. Ah. Lepas tu kita pula marah. Kenapa salah awak jerit-jerit ni? Padahal in the first place kita yang tak pay attention dekat budak tu bila dia panggil. Eh so of course lah dia akan react macam tu eh so dia dia lama-lama dia akan um, kaitkan oh saya kena menjerit baru saya dapat perhatian mak. So impact tu jugalah. Okey apa lagi soalan tadi? feeling of being monitored in Zoom give us stress. Ah, uh, tapi that's why boleh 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 uh, video tu you boleh off kan. Uh, that's that's the good thing lah. Tapi kalau macam online class untuk budak-budak, hmm, cikgu nak tengok kan budak tu. Okay, ah uh, Syazwan, shall we take a break? Yeah. Okay, boleh. Break siapa nak pergi toilet, siapa nak pergi minum air. Okay, berapa lama kita nak break ni? Kita break 5 minit. Okay, 5 minit. 10.15 kita start balik eh. Okay.

Okey doktor, kita Mereka. kembali supaya berehat lima minit Alright. Peserta boleh uh, unmute mic untuk kita ada two way interaction bersama doktor Terutamanya dalam kita nak bertanyakan soalan dan menjawab soalan lah berkenaan dengan topik yang kita bincangkan hari ini Dan uh, sekarang kita kembali kepada doktor Melissa Okey, thank you Shazwan So kita sambung, sambung. eh Hopefully semua still okey Uh, alright. So macam mana kita assess eh? Mm hmm. Alright. Okay, so untuk adults, uh, ini yang diorang guna in research lah. Internet addiction test, compulsive internet use Scale dan chance internet addiction Scale Tapi yang you guys nak cari, uh, you can find online. Okay, uh, nanti after this session ke, uh, google je Internet Addiction Test By Dr. Kimberly Yang ni Dia even ada yang You all boleh isi sendiri And get the answer Whether you all are uh, Over dependent lah Kepada gadget dan internet eh, Alright so, Nanti lepas session ni boleh buat eh Google this one eh, Senang je Okay So this is the Malay version Okay uh, Soalan dia ada yang macam repetitive lah eh. So dia guna Likert Scale 1, sampai 5, 1 tidak pernah dan semakin kerap Sampai lima tu sangat kerap lah So antara contohnya Berapa kerapkah anda mendapati Yang anda melayari internet Lebih lama dari masa yang dirancang Okay But this one macam saya cakap Dia tak apply kalau kita guna untuk Buat homework Eh, Kita guna untuk buat research Itu tak apply lah Okay So berapa kerapkah anda mengabaikan So yang one thing that is very prominent Ialah kita punya fungsi Fungsi sosial kita Socializing Dan fungsi kita Maksudnya sebagai Student ke Sebagai Pekerja ke Terjejas Okay Sebab kita terlalu Menggunakan internet Okay Ada orang Okay uh, Let's say ni bukan zaman covid lah Kawan-kawan ajak keluar Dia Kata tak nak Actually dia prefer nak duduk rumah Menggunakan internet Okay So ni antara soalan lah Yang uh, Ditanyakan Tapi yang The internet edition test online tu Is in uh, English lah Okey. So banyak soalan, ada yang lebih kurang je soalan dia eh. questions. Okey, ada yang tanya pasal contohnya uh, pola tidur kita. Okey, ada yang uh, one thing yang saya tak mention earlier is kita jadi uh, kita dapat withdrawal symptoms. Bila kita stop menggunakan internet tu, kita jadi sangat irritable. Okey, tu one of the signs jugaklah. Okey. So untuk mereka yang deal with uh, children eh, uh, Dia akan tengok children banyak present dengan ada masalah lain lah Okay so bila children datang dengan masalah lain kita akan tanyalah untuk screen for media use Okay kita tanya berapa jam dia gunakan untuk internet, berapa jam dia main video game eh, Berapa jam even TV itself is considered um, smart media eh Okay So kalau macam budak-budak, uh, let's say the nobody is watching the TV, kita suggest switch off the TV because even the sound and uh, the noise from the TV too is distracting. Okay, dan boleh mengganggu fokus mereka, right? Tanya semua ni, okay, ni internet gaming disorder. Dalam kita punya kalau psychiatry kita ada macam kitab kita lah, eh, uh, one of it is di, uh, dipanggil DSM 5 ni lah. Okay, so internet gaming ni Uh, dia internet addiction ni Belum masuk lagi Tapi internet gaming tu dah Masuk Tapi dia kata Requires further research Okay So antara kriteria dia uh, Sentiasa menggunakan internet Untuk main game Dengan orang lain Sampai effect Betul, tu ada kena sekurang-kurangnya 5 Preoccupation ni Maksudnya dia Fokus dengan benda tu Jadi tak buat benda lain eh? Withdrawal symptom Bila benda tu taken away Dia jadi Marah Dia throw tantrum Nangis Mengamuk Okay. Tolerance macam saya dah explain tadi um, Makin lama tak cukup Kena spend more time More time And need more reward from the game Okay Lepas tu dia dah try berhenti Tak berjaya eh Unsuccessful attempt nak control dah Hilang minat Previously mungkin dia suka pergi exercise ke Dia suka main dengan adik-beradik Sekarang dah tak Okay Continued excessive use Ini untuk orang yang dah besar sikit Dia tahu benda tu memang menyebabkan masalah Tapi dia nak sambung juga Okay And then dia ada tipu, tipu family. Ah ha, dia kata tak adalah aku tak guna sangat pun hari ni. Ah ha, sebenarnya dia guna banyak. Okey. Dan bila dia uh, depressed ke stress ke dia gunakan game untuk settlekan dia punya mood. Okey. Dan ada efek dia punya relationship, kerja ataupun uh, educational opportunity sebab kan banyak sangat bermain game. Mungkin dia patut pergi job interview hari tu tapi tak apalah. Ah uh, skiplah this one eh. Uh, rather main online game, okay? So terlalu mengutamakan online game tu. Okay, this one is another uh, yang kita tengok dalam uh, apa ni? Uh, health um, World uh, yang kita tengok international classification of disease, okay? Dan one of it is gaming disorder lah. Lebih kurang je macam DSM tadi punya ni pattern of persistent or recurrent gaming behavior, digital ataupun video game, online or offline. So dia termasuk offline eh. Okay, so tak boleh control diri sendiri. Okay, salience ni macam yang saya first sebut tadi awal-awal tadi. Mengutamakan benda tu daripada segala benda lain. Okay. Makin lama, makin banyak guna dan impact kita punya functioning eh. Kita punya fungsi hidup kita. Okay dia boleh jadi berterusan ataupun ada episod. Okey, so lebih kurang setahun macam itulah. Okey, ini secara keseluruhan sorry eh banyak words, science of overdependence. Untuk kalau untuk budak-budak kita tengok menggunakan teknologi banyak sangat masa, lot of time spent using the technology. Okey? preoccupied. occupied, dia lebih prefer guna ni daripada berinteraksi dengan orang lain. Bila taken away, mengamuk. Jadi penat, irritable eh, Ataupun because tak cukup tidur uh, Ataupun ah, ni macam saya cerita tadi juga Dia jadi bosan Bila tak guna dia cakap Alah mama bosan lah Bosan lah nak buat apa ni Okay So what you should do is just biarkan dia And dia akan cari aktiviti sendiri Okay uh, School performance compromise Okay Menipu tentang penggunaan Dan jadi pemarah bila you try to set limit Okay Kesian okay. eh budak-budak zaman sekarang rosak mata Okay ini parent chart So kalau budak tu uh, kecil Mak ayah boleh isikan Untuk you all nak tahu je lah eh Parent chart Lebih kurang tadi dengan internet edition test Tapi um, ni parent yang assess Okay So problematic and risky media use insurance ni Ada checklist juga So siapa yang ada anak kecil tu If you answer yes to at least 3 of these ah uh, if your uh, child is between 3 to 11 years old maksudnya ada risky or problematic behavior yang berkaitan dengan excessive screen use Okay dan the child for in terms so become aggressive bila you suruh dia berhenti dia jadi agitated bila you suruh dia berhenti bila dia bagi je gadget tu tenang okey dia balik pula okey dia sorok-sorok pergi guna kat belakang eh tak nak mak ayah tahu ah uh, dah hilang minat Prefer to spend time on screen Daripada main dengan adik-beradik Ataupun malam Susah nak tidur Sebab asyik main phone Okay Life is boring Okay Soalan dia lebih kurang sama je lah Okay So selalu Bila um, Siapa yang um, Bawa anak tu Kita akan tanya juga Pasal family background Ada family conflict ke Kadang-kadang ada family conflict So Mak ayah tak get along So diorang tak nak Nah, dia orang tak nak Anak tu tahu Ataupun uh, Dia orang terlalu sibuk Dia orang bagi Anak dengan gadget uh, Okay Bila ada konflik tu Tak ada parental supervision lah Tak ada orang tengok Okay So ada juga Patient saya uh, Remaja Dia kata sebab dia tak ada Relationship dengan family Kan So dia cari relationship online Okay Dia cari boyfriend Untuk mengganti relationship yang dia tak dapat dekat rumah, kekosongan dekat rumah tu dia cari di luar. Okey, so ni kita akan tanya juga mak ayah macam mana penggunaan anda di rumah sebab parents ni ialah role model. Okey, kadang-kadang kita all the time on the phone. So anak akan nampak Okay this is a normal behavior. So ini yang patut saya buat juga. So diorang pun go online. So tapi bila diorang guna kita pula marah eh, tak boleh macam tu lah. So as a role model, we have to model good behavior. Okey kita tanya juga kat sekolah penggunaan macam mana. Okay. So mostly setakat ni dekat Malaysia is preventive lah pencegahan. Eh? Um, okay. Ni kita panggil 3, 6, 9, 12 untuk senang ingat lah. Untuk yang ada sebab saya difahamkan oleh um, satu admin, ada juga yang umur 30-an, 40-an. So saya rasa ada yang ada anak kecil kat sini. So saya akan just cover jugalah eh, untuk different ages. Okay. So mak ayah kena proaktif lah eh, untuk set limit dengan boundary. Okay. So the rule is 3, 6, 9, 12 ni umur eh. 3 tahun, 6 tahun, 9 tahun dan 12 tahun. So dari lahir hingga umur 3 tahun. Kalau boleh. Okay. Rule dia never and nowhere. Eh, tak boleh langsung kalau boleh eh. Okay. No screen time at all for this age bracket. Okay. Logically budak bawah 3 tahun Apa yang dia nak guna phone for kan Okay So American Academy of Pediatrics uh, Dia recommend avoid screen time Untuk yang bawah 18 bulan Sebab dia kata Below this age uh, Budak kecil tu dia belum develop lagi The symbolic thinking Untuk berfikir secara simbolik Dan dia orang tak boleh Tak boleh nak um, relate pun uh, 2D punya program tu Okay uh, Lebih daripada tu Uh, 18 to 24 months 18, 18 months onwards ni high quality program boleh Okay, macam semi street ke yang fast pace pun tak boleh mm dan a dia recommend watch together with the child so kena ada mak atau ayah duduk sekali dengan budak tu dan menceritakan ceritakan apa yang tengah berlaku Okay, so it's a two way communication not just one way communication Okey sebab bawah 3 tahun ni budak-budak punya brain dia tengah berkembang dia tengah develop dia tengah double eh so the best way of communication is face to face okey um, face to face uh, and not kalau kita dengan screen kan it's not two way lah eh so kanak-kanak ni untuk develop dia punya sensory dengan motor skills ni ha? dia kena face to face interaction and then play physical play tu sendiri dengan toys and other children and the right amount okay too much stimulation macam kita tengok something program yang very fast pace kartun yang laju-laju macam Powerpuff Girls ke contohnya kan very fast semua tengah flying here and there okay so itu akan too much stimulation eh too little stimulation pula untuk otak otak tak develop okay so yang penting kena ada social interaction with real um, people. Okay. Yang kita tak perasan lah kadang-kadang kita buat kan. Kita sebenarnya tengah pegang baby ke pegang anak ke kan. Tapi our focus, our attention is not on the child lah. Kita fokus on the phone. Okay. So actually a lot of other things that children can be doing instead of um, going on their phone or iPad. Okay ini uh, penting untuk develop dia punya motor and sensory skills. Okay, seterusnya 3 to 6 years old. Okay, yang Dr. Yang ni dia recommend 1 hour a day. 1 hour, that's very little kan. Kita rasa macam boleh ke ni eh. 1 hour ni termasuk TV tau. Okay. Uh, tapi saya rasa zaman sekarang memang susah sangat because of uh, online class and all kan. Kalau ada budak tadika yang ada online class juga, Okay, so this is the age nak develop pro-social behavior. Pro-social behavior ni macam berkongsi mainan, membantu each other, okay? Dan um, berinteraksi antara satu sama lain, okay? So at this age pun memang need close parental supervision, eh? kita ceritakan apa yang tengah berlaku. Oh, nampak dekat Sesame Street tu, Cookie Monster tengah share dia punya cookie. Cari something yang ada good moral value, okay? yang boleh improve dia punya empathy maksudnya uh, ada moral value nampak dia sharing kita boleh ajar budak tu kan this is good eh uh, yang activate dia punya imagination one hour a day lah kalau boleh jangan gunakan digital device as a babysitter ada mak bapak kan tapi kita fahamlah eh ada budak yang selalu clingy so mak, mak nak pergi masak sekejap bagilah sekejap okay? alright so too much screen time budak ni boleh jadi agresif dan impulsif Okay, so ini another thing yang penting Dalam bilik, uh, kalau boleh jangan letak video game ke, komputer ke, uh, game console ke Dalam bilik, use in a public room Kalau letak komputer ke, in a living room So, bila kita lalu, ayah boleh monitor Apa budak tu tengah tengok eh so, Kalau orang sedang dalam bilik, kita tak tahu apa yang dia orang boleh accidentally click Okay And ada parental control app untuk block video game and pornography Alright So at this age, this is the kind of game that they should be playing lah. Alright. Ah, to build their creativity, eh, their motor skills. Okay. So six to nine years old, okay, boleh bagi lebih sikit, maybe two hours a day eh. Tapi kena balance physical and social. Okay. So the problem is sekarang, zaman sekarang kita takut budak kalau main kat luar seorang-seorang kena kidnap ke apa kan so kita kata okey tak apalah main kat rumah bila main kat rumah dah dah tak ada apa nak main main game online kan ataupun main phone okey so balance eh physical and social sebab dia kena stimulasi yang betul dari segi mental dari segi fizikal eh so membaca buku tu penting eh berinteraksi dengan orang lain pun penting eh spending time with family so one good thing is board games lah Board games macam Monopoly ke uh, Scrabble ke Okay uh, Kalau boleh Avoid multi-platform device Susah nak control eh Block video game uh, Ada software Contohnya entertainment software rating app tu, you boleh tengok Okay this game is only for age berapa ke berapa Okay so you have to screen lah Okay So tadi saya cakap board game ke Dancing game ke Okay And then Kena set strict rules Contohnya At the dinner table tak boleh ada phone. Ada certain family dia kena masukkan semua phone dalam basket ke eh so ada di table. Sebab so, kadang-kadang you all pergi keluar makan, perasan tak like there's um, mak ayah dan anak-anak everybody got their own device. Okay? So in the end what is the point of going out to eat together kan? Okay. So ni study dekat US lah dia orang kata budak 8 hingga 10 tahun up to 6 hours a day in front of the screen eh tapi instead they should play a game of apa pula sports game have time to play with their pets eh dan to their favorite song and ah eh? just to keep active okay I know that all this will bit susah lah sebab MCO kan. Kita memang tak boleh bawa budak-budak keluar kan. Tapi I'm sure ada cara lah kita boleh buat ya sekarang at least boleh keluar dekat taman eh kawasan perumahan eh pergi berjalan Okay, so at least every day tu kena ada physical activity limit the screen time ah uh, kalau ada TV in the bedroom tu kalau boleh janganlah eh and encourage other types of fun eh okay. so 9 to 12 pula Okay, at this time dia punya cognitive skill tu tengah develop so dia kena faham ah uh, not all media educational ada juga media yang tak berapa elok eh. So you boleh ajar start berborak dengan dia orang apa yang bagus, apa yang tak bagus untuk dia orang apa uh, tu go online lah. Okay, dan start teach critical thinking. Tanya dia orang apa message yang uh, cerita ni nak sampaikan. Okay, so always make it a two way interaction. Okay, ni dah masuk remaja. Okay, ada teenagers. Hmm, dia nak privacy kan? Tak nak mak ayah sibuk. Tapi ada orang, ada one of my ex um, uh, child psychiatrist consultant, dia buat macam ni. Dia cakap dengan anak dia, kalau you nak social media, social media 13 and above. Okay, kalau you nak an account, mak have to be one of your friends on there. Uh, okay, sebab mak kena monitor lah dengan siapa anak dia berkawan. Eh. Okay, tapi yang penting, uh, ibu bapa tu kena emotionally connected dengan anak-anak. Supaya kalau anak-anak tu get into trouble, dia tahu kat siapa dia nak cerita first okey masalah masalah okey contohnya uh, dia dah get into trouble dah berkenalan dengan orang ni dan orang ni nak nak berjumpa ke uh, dia dah rasa macam lemah nak buat apa ni rasanya macam tak selamat so bila ada trusting relationship antara ibu bapa dengan anak tu dia tahu yang dia boleh pergi bagi tahu ibu bapa dia dan ibu bapa dia takkan marah dia instead akan uh, berbincang dengan dia cara nak selesaikan masalah ni Okey dan bila ada trusting relationship tu budak tu bolehlah tanya soalan apa-apa yang yang dia rasa segan nak tanya orang lain kan kalau tidak dia google sendiri on the internet apakah maksud ini dan benda lain pula yang keluar Itu yang bahaya eh okey digital diet ni kita suruh budak tu tengok tulis berapa jam sehari dia menggunakan dan guna untuk which type of media eh and digital nutrition ni ajar budak-budak tu untuk membuat pilihan yang sihat dan mengguna secara uh, responsibly okey okey so untuk remaja untuk belia pula okey so untuk belia kita tak tak sarankan untuk uh, abstain ataupun berhenti altogether okey don't uh, censor tapi select okey select with whom we are interacting Okay so kalau kita kajian menunjukkan kalau kita menggunakan internet ataupun social media untuk berinteraksi dengan orang yang kita rapat dan orang-orang yang uh, ataupun um, kita follow some uh, apa tu uh, page orang-orang yang kita rasa boleh give good information boleh give good advice eh and then that will promote kita punya well being eh so go for control and balance internet use bukan cakap tak tak menggunakan langsung You need it in your life Okay You need internet in your life Tapi Kita gunakan dengan Cara yang seimbang Okay So ni sepatutnya lah eh Kan kita ada food pyramid This is our digital diet Ataupun digital health pyramid Okay So Kat bawah tu Paling banyak Kita boleh makan Kalau makanan lah Kita boleh navigate Untuk go somewhere ya search, Search Information Untuk kerja ke apa eh. Search information and music. Tak ada limit. Okay. Lepas tu up to 4 hours a day. Buna untuk kerja ke, kelas ke. Eh? Okay. Less than 2 hours a day, news or sports. News ni lately a lot of bad news je. So this one sometimes I tell my patients. Kadang-kadang uh, seminggu tu tak payahlah buka berita langsung. Sebab dia jadi lagi anxious. Contohnya covid kan. Semakin dekat, semakin dekat, semakin dekat. Ah, uh, videos and shopping ah uh, boleh lah guna sikit and then social media kalau boleh not so much eh unless we use it for a uh, healthy reason okay ni macam saya dah cakap tadi siapa ingat 2020 ni Anybody nak jawab? Yang saya cerita 2020-20 tadi? buka pula chat chat group. Ada sesiapa nak? Okey, dah boleh buka dah. 20 minutes, 20 feet, 20 second. Oh, very good. Okay, Johan Japah kita punya pemenang yang keberapa, Shazwan? Ke sembilan. Ke sembilan. Alright, okay. so we have one more gift eh. Okay, kita nak pun betul. Alright, okay. And then night time setting Tadi ada seorang sebut Dia dah gunakan night time setting On the phone eh dan sleep hygiene. Okay This one Saya cadangkan hmm, Phone tu kalau boleh Jangan charge dalam bilik lah Kalau nak charge dalam bilik Boleh Tapi not next to Your bed lah Okay Charge jauh daripada bed kita Supaya kita tak ada Compulsive tendency Untuk asyik check Okay uh, Ada orang cakap Alarm clock Jangan guna alarm clock lah Apa kan Tapi uh, Kalau boleh Use a different alarm clock lah Hmm Alright. Sebab macam saya cakap tadi kan dia akan activate kita punya, uh, the blue light tu activate kita punya brain dan kita akan rasa oh it's still daytime. Dia membuat kita susah untuk tidur eh. Uh, ramai pesakit yang datang pun dia complain tak boleh tidur bila tanya actually malam dia main phone. Eh? Cannot stop scrolling. Lepas tu blue light tu dah buat dia aktif. Okay. Another thing kalau boleh don't use uh, your phone in bed kalau malam-malam. Sebab otak kita akan associate tidur uh, katil tu dengan main phone and being active. Okay. okay, ni untuk tadi yang ada anak-anak. Eh. So, ibu bapa pun kena faham apa itu smart media. Ada parent ni, dia bagus juga. Uh, ayah ni dia find out anak dia main game apa, dia pun join sekali, dia pun main sekali dengan anak dia tapi dia boleh kira, -kira dia boleh kontrol anak dia daripada situlah. Ah uh, so anak dia uh, trusting kepada ayah ni, dia tahu ayah dia pun okey sporting semua kan dan dia boleh cerita masalah dekat ayah dia. Okay, so ibu bapa pun kena faham what is smart media, apa risk dia, macam mana nak set limit eh financial access ni ah uh, supaya tak adalah bila anak tu klik uh, nak beli game kan Mak ayah tak tahu tengok-tengok Alamak dah masuk bill lah Ha, kan? Kita pun ingat scammer. Okay, itu kawan saya baru cerita hari itulah Alright. Preventing early access. Kalau boleh, I know it's difficult sebab zaman sekarang kan. Kalau boleh, jag, cuba jangan startkan anak awal-awal sangat on gadget. Okay? Biar dia orang main dengan physical toy tu. Okay? Kalau ada masalah, cuba identify awal. Okay, Alternatif, ni kena promote lah Non-digital interest, apa yang dia minat selain non-digital dia, hmm, dia minat main game kat luar ke, dia minat berbasikal ke Dia minat main board game ke, so kita kena promote benda yang non-digital juga eh. Parent child relationship ni banyak kali saya dah sebut We eh? have a good and trusting relationship Accessibility in the home ni maksudnya jangan biarkan tempat yang uh, Let's say anak tu ada phone sendiri, uh, boleh dia boleh main sendiri dekat, dalam bilik dia bila tak ada orang tengok. Itu bahaya, kita tak tahu apa yang dia akan buka. So kalau boleh, laptop ke apa ke letak kat tempat yang mak ayah senang nak tengok. Contohnya living room. Okay. So, promote positive mental health, education. Okay, so in the digital age ni, antara 10 rules lah. Ini untuk parents tu sendiri eh. Kita yang ada anak kecil ni, When your child is talking to you, look at him and not your phone. Okay. Kita kena ikut anak kita on social media juga. Eh? Kena track juga apa yang dia post. Okay. When you're playing with your child, if you're not working, don't check your phone. Okay. Use your phone. Okay. Kita guna phone kita untuk uh, share interesting things. Eh? Kita nak teach anak kita. Okay. At meal time, kalau boleh, it's not urgent. Uh, kalau macam kita doktor kan, not on call. Kalau boleh, jangan jawab lah. Okay, tengah guna walk with your child. Uh, kalau boleh jangan guna phone. Okay, use it to connect with others. Okay, kalau jauh daripada anak-anak tu video chat. Okay, video chat is okay for under three years, for under apa tu one and a half years old. Okay, kalau you tengah guna phone, ada anak, anak panggil. Kalau boleh put it down immediately. Yeah. Alright. So ini penting eh, limit your phone use so your kids memory of you won't be that you are always on your phone. Okay. Okay, ini kita boleh ajar anak-anak lah dari kecil. Uh, be nice to people online. Yang penting is uh, you ask them. Adakah anda akan post? Adakah anda akan say this to this person, your friend in real life? In real life, awak akan cakap macam ni tak? Nah, kalau kita boleh tanya setiap orang netizen yang post benda-benda tak baik kan? In real life, kalau awak face to face dengan orang tua, awak akan cakap macam ni tak? Most of the time tak. Tapi disebabkan anonymous kan? Okay, take care with what you share, aja dia orang Sebab kadang-kadang dia orang akan share data yang berbahaya Contohnya rumah kat mana, sekolah kat mana So kalau untuk ibu bapa pun kalau boleh macam censor the name of the school ke Bila ambil gambar anak kita kan Okay, okay. personal information private, check your privacy settings Eh, uh, Know how to report, ini kalau cyberbullying ke apa kan Kita ataupun orang lain kita bully, kita boleh report eh keep your password safe, never meet anyone in person you've only met online. This is very dangerous. Sebab banyak uh, penyamar lah eh, pedophile sebenarnya. Okay, if you see something you find upsetting, tell someone you trust. Ini untuk kita je lah. So, this is important lah eh. Before you post something, tanya, is it true? Is it helpful? Is it inspiring? Is it necessary? And is it kind? Okay, ni management. Selalunya kalau kita dekat hospital, kita tak for now kita tak ada like um, proper rawatan per se um, Kalau kat overseas Dia dah start lah Cuma kita akan tanya kalau dia ada masalah lah, Kesehatan mental yang lain Contohnya kemurungan atau keresahan Dan kita akan start ubat untuk yang tu lah Sebab selalunya dia ada ada Something else sekali okay. So ni antara treatment psikologi uh, ha, Psikologis kita, kita buat Hmm? boleh buat motivational interviewing, family therapy, behavior modification ni contohnya benda senang. Contoh macam kalau untuk budak-budak star chart. Kalau dia buat something good, hmm, kalau dia buat something good, dia kita akan tampalkan chop ataupun letak star. Ni eh, dekat jadual tu. So kita cakap dengan dia kalau at the end of the star chart tu kalau dah complete semua, dia boleh dapat satu hadiah. Okay CBT ni is one therapy yang kita buat untuk tukarkan fikiran daripada negatif kepada yang lebih rasional eh. Tukar kita punya perspektif. Ha uh, aku ini saya rasa uh, therapy, art therapy baru dua hari lepas ada kan? Art therapy. Rezwan kan? Ya yeah, betul. Uh, saya tak sempatlah follow yang tu. Hmm, recreation therapy and reality therapy. Okey. Okey, so ini yang kita perasanlah eh kalau kat restoran ke pergi mana-mana kan. actually okay, phone ni kita cakap mendekatkan diri kita dengan orang yang jauh tapi menjauhkan diri kita dengan orang yang dekat. Okay, so this one is one of the latest study lah. Exercise based intervention. <coughs> so bila kita exercise ni, dia release endorphin. Endorphin ni happy hormone eh. And then other neurotransmitters juga akan release dalam otak kita. Dia akan control yang saya cakap tadi yang macam urge nak dapatkan reward tu. Immediate reward. Okay. So exercise boleh kawal uh, reward urge of internet addicts. Eh. At the same time, dia improve kita punya mood. Dia make us feel better. Eh. Dia kurangkan kita punya um, kemurungan, kebersahan dengan actually is a good outlet. Kalau siapa yang ada anger issues pun is a good outlet. Sebab kena ada keluarkan stress tu kan. Okay, physical benefit, you feel better, you can focus better, you can sleep better. Eh? And then at the same time, uh, indirectly, you reduce your time spent online. Okay, so summary Benda-benda ni memang Not going away Lama-lama kita just Kena live with technology Cuma kalau kita ada Certain rules For ourselves For our family members Kan Untuk head of family tu eh, Contohnya uh, When you are on the device Jangan ignore orang lain Yang tengah bercakap Near bedtime, time Kalau boleh No screen time Kalau boleh Phone tu letak jauh Okay uh, Family time Is family time That means No digital device You tengah makan ke You tengah main game ke Put away The digital device eh Okay, so more physical activities and uh, need to have trusting relationship between family members. Okay, ah uh, tu saja saya nak ni. Um, kita tengok ada soalan tak? Okay, in your opinion, if a family practice giving gadgets after they complete their study. Okay, uh, nak doktor tak berapa faham soalan awak nak tanya ke? I mute and ask me the the question. Ah, uh, peserta boleh unmute ya untuk kita uh, tanya secara, secara direct. Okay, Tana ni tadi tanya soalan tapi... Uh, hello doktor. Yes. Uh, doktor, actually I would like to ask if let's say uh, like a family, right? They practice mm -hmm. like uh, giving the gadget after Like SPM only So hmm. That's it like uh, It's a parenting style lah So it's like, Don't Don't They don't expose the children To the gadgets and everything <coughs> So In your opinion Is it good Or bad uh, It depends If the child needs it For online class Parent to bagi tak Kita nak So saya rasa depends lah Okay, so if the child needs uh, let's say a laptop ke for online class and mak ayah tu bagi, cuma they don't allow the child to have their own phone until uh, much older, I think that's okay. Kalau kita tengok balik, macam zaman saya dulu, okay, zaman dulu internet tak, tak hi-fi sangat lah. Saya pun dapat phone masa masuk. Uh, universiti baru masuk uh, lepas SPM kot. Uh, lepas SPM pun baru saya dapat phone. Tapi kids nowadays kan kecil-kecil dah ada kan. So really need a lot of monitoring uh, Cuma a lot of case dia akan compare lah uh, Mom, my friend has a phone How come I don't have uh, eh? So kita kena tengok juga pada budak tu eh? Sebab kadang-kadang bila Dia dah terlalu banyak menggunakan Dia pun dah tak boleh nak mengawal diri So I think if the family practice is like that Tapi dia tak take away the child's right to learn Let's say chart, uh, dia bagi child tu guna laptop Untuk study, untuk online class Uh, then I think it's okay. Sebab every family is different kan? Ada family yang bagi tapi dia kena closely monitor lah. Thank you, Doctor. Okay, let's see soalan lain. Hmm. Nak share slides eh? Uh, rasanya nak share slides boleh tapi Shazwan nanti remove the clinical case scenario eh? Empat tu? Yang bagaimana, Doctor? Tak ada orang minta nak share slide saya rasa boleh share tapi uh, ada ataupun nanti saya remove kan dululah scenario tu akan based on real people kan Nanti saya remove saya bagi balik kat awak eh yang boleh share punya okey dulu okey ada orang cakap saya buat yoga betul banyak eh, physical exercise memang help sangat-sangat alright ada soalan lain tak the social dilemma okey Hmm. Even dia kata siapa yang develop yang um, yang make record iPhone tu? Apa nama dia? Steve Jobs kan. Steve Jobs. Ha, dia cakap dia sendiri pun tak bagi anak dia main phone. Walaupun dia yang record iPhone tu. Lah. Itulah. Itulah, unfortunately we need it lah in our daily life kan Cuma macam mana kita nak kawal supaya dia tak jadi terlalu berlebihan eh? Dan dia tak affect kita punya fungsi sosial tak tu kalau macam uh, situasi hmm uh, dia kalau bergantung untuk tengok movie dulu baru oh, dapat tidur. Hmm. Uh, itu tu? kategori uh, ketagihan teknologi juga. Saya rasa tu tak, mungkin cara coping dia. Cuma kena tengoklah kenapa dia kena tengok movie dulu tu. Sebab dia nak rasa mengantuk. Masa mengantuk lah. Sebab biasanya bila kita kita tengok skrin ni, kita akan lebih alert. Uh, cuma kita takut tu lah tak sihat dari segi tu. Sebab blue light tu kan dia akan affect kita punya hormon tidur tu, hormon melatonin tu. Kalau ada cara lain, ah better lah. Ataupun kalau dia nak tengok movie dia awal sikit ke, eh, tak affect the, the waktu tidur tu. Yeah, yeah. okay. um, Assalamualaikum Dr. Melissa Aha. Uh, boleh saya bertanya soalan? Boleh Cik Farish ya. Uh, ah yeah, ya saya. Ada uh, tapi soalan saya mungkin bagi uh, Bagi setengah pihak agak sensitif okay. tapi cara tak langsung uh, a ini berkaitan dengan tajuk yang kita pelajari uh, dengan tajuk uh, pada hari ini. Jadi hmm. saya ingin bertanya tentang a uh, adakah ketagihan teknologi yang melampau menjurus mm -hmm. kepada uh, sesuatu ketagihan yang lain misalnya mm -hmm. uh, seperti zaman sekarang seperti kajian-kajian mm -hmm. uh, yang telah dijalankan a mm -hmm. uh, uh, di usia bahkan di usia remaja telah pun terjebak dengan a mm -hmm. uh, satu kedagihan iaitu kedagihan pornografi hmm. Jadi uh, hmm. persoalannya hmm. Uh, bagaimana kita nak uh, mengawal kedagihan teknologi dalam masa yang sama hmm. supaya tidak uh, terjebak dengan uh, perkara tersebut, perkara keji tersebut. Terima kasih. Hmm. Hmm. So kalau boleh dari awal tu kena prevent lah, eh mencegah Uh, daripada so itu kita guna parental control apps untuk mengelak anak-anak daripada uh, terjebak dalam uh, website pornografi. Tapi bagi yang terjebak tu pun ada cara dia boleh pergi dapatkan rawatan uh, public hospital cuma for now public hospital a bit busy dengan covid. Uh, nanti kalau kita dah ah uh, better sikit keadaan covid dah boleh pergi dan uh, kita ada buat rawatan juga eh ada doktor psikiatri, doktor psikologi, even dekat private pun ada eh boleh dapatkan rawatan. Uh, one of the things yang disarankan ialah untuk meng occupykan diri dengan aktiviti lain. Uh, macam sort of distraction technique lah. Sebelum kita start kadang-kadang uh, kita kena tengok juga. Okay, first kita tengok kenapa orang ni ketagih kepada porn. Is it sebab bila ada orang ada patient ni dia macam terlalu anxious. Bila anxious dia tak tahu macam nak settlekan anxiety tu, dia akan tengok porn baru dia rasa tenang. Ada yang macam tu. Uh, ada orang memang dah terjebak dari kecil ke uh, ada kita mula-mula kita kena tengok punca dia and then baru kita boleh go from there lah. Tapi secara amnya kalau nak control tu kena occupykan diri ataupun distractkan diri dengan buat benda lain yang lebih berfaedah. Contohnya, okay, dia rasa dia nak buka. Okay, kalau apa-apa apps yang berkaitan dengan phone tu, buang all the apps tu. Okay, buang all the apps from your phone. Susah sikit nak masuk kan? Okay, another thing, try buat benda lain dulu ada orang dia go for islamic approach ataupun uh, spiritual approach so dia berzikir dulu ke ambil wuduk dulu ke uh, solat dulu ke ada orang dia guna physical approach contohnya dia pergi exercise untuk let off the release the stress tu ada orang dia mencari hobi yang lain eh alternatif lain uh, contohnya um, baca buku ke ataupun uh, call kawan borak dengan kawan ke eh um, basically need to distract yourself lah. Tapi first you kena cari punca kenapa jadi macam tu. Kalau rasa teruk sangat dan perlukan rawatan, boleh pergi dapatkan rawatan uh, dengan doktor psikiatri ataupun doktor psikologi. Okay. Ada soalan tak Farish? Uh, sangat menjawab and thank you for answering. Welcome. Okay. okay. Uh, so 10 orang tadi Afi Amirul Ahmad Hafizul Hakim Ashraf Rosli Anis Shukri Li Kai Chuan Kirtana Jaya Kumar Emila Sari Sahir Nurul Atikah Johan Jakpa and Farish Armani anda each one telah menang rm ringgit e wallet nanti boleh isi Google form yang uh, Cik Syazwan dah share tu okay. Tadi ada, oh ni Dr. Choi SK. Okay, saya tanya when a child is addicted where do parents go for help? GP, psychiatrist, psychologist, actually you can go anywhere, maybe go to your GP first and your GP ataupun klinik kesihatan boleh uh, refer kepada doktor psychiatrist kalau kat public Uh, hospital kita refer psychiatry dulu dan uh, doktor psychiatry akan screen kalau perlu kita pula refer kepada doktor psikologi, tapi um, kalau kat private you can choose terus nak pergi psychiatrist ke psikologis ke eh hmm okay. then you have Counselors also lah right depending on the level lah dan kita tengok dia ada sakit lain juga tak at the same time eh hubungan ke uh, Kadang-kadang uh, GP tu sendiri Boleh bagi good advice To start with So tu pun mungkin dah cukup kalau kes case yang ringan-ringan lah Yang pentingnya Jangan tunggu sampai terlambat lah Okay Any other questions? Uh, doktor Tadi doktor ada sebut Pasal uh, Sedentary lifestyle uh -uh. Uh, Sedentary lifestyle ni Berkaitan dengan Gaya hidup yang uh. Tidak banyak bergerak ya Yes Tidak banyak bergerak uh, Boleh tak letak, kan? Ulas sikit gitu. tu bila tak banyak bergerak tu kita duduk je ataupun dulu dulu masa ada TV je kan dia panggil couch potato. So just duduk je depan di, TV tak bergerak. Bila kurang mobil, mobilization tu, kurang mobile. kita pun hmm, less exercise, makan pun mungkin kita akan just grab whatever yang dekat ya, eh, junk food couple. So itu akan uh, menambah risikolah untuk kita dapat penyakit uh, macam apa tu. Uh, masalah jantung, masalah obesiti, kan eh, berat badan. Jadi so membawa membawa kepada masalah penyakit yang lain lah. Yes, uh, so kita kena um, one of the take home point is uh, exercise is very important. Hmm? Right. Wow. So uh, kepada peserta ada soalan lagi ke? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Uh, saya ada so soalan eh. Aha, Cik Afi ya. Uh, uh, sekarang ni yang kata di Budu Satu dan uh, ni banyak uh, mereka yang jana pendapatan melalui gaming. Hmm, okey. Macam kita kenal Solo, Domino, Snori dan semua tu. Hmm. So ketagihan dia orang bermain game ni menjana pendapatan pula bagi mereka. Okey. Jadi pendapat doktor tentang uh, perkara tu. Uh, actually saya pernah bagi talk dengan seorang gamer tau. Dan dia cakap kan memang ramai orang berangan nak buat gaming as a, as a macam untuk jana pendapatan dan kan dia kata boleh dapat millions of ringgit kan. Tapi gamer tu sendiri cakap uh, bila dah benda tu dah jadi dia punya pekerjaan dia pun dah tak rasa seronok dah main game. It's like a pekerjaan memang dia kena buat. Dia rasa tak seronok dah. So lama-lama dia pun tak addicted. Nah, itu dia punya jawapan. Gamer tu punya jawapan sebab walaupun kita rasa best oh main game tu lepas tu boleh get lots of uh, millions of ringgit tapi it becomes stressful for them. Eh to um, apa tu? Too much of that. And it's something stressful because they really have to win to win the prize kan? So for them, dia orang pun rasa dah, dah tak enjoyable dah. So bila dah tak enjoyable, kita pun dah tak jadi addicted kepada benda tu. Tapi, um, another thing yang gamer tu cakap lah, only 1% of the orang-orang yang main game ni, of that, only 1% yang akan berjaya untuk menjadi pro gamer lah. Uh, professional gamer. Tapi dia kata a lot of these other people dia akan cari something yang maybe berkaitan dengan IT as a job. Uh. Oh. Hmm. Tapi lama-lama dia orang pun tak ketagih lah sebab dia orang rasa benda tu memenatkan. Uh, ini ni daripada gamer sendirilah. Baik. Yang lain-lain ada soalan lagi? Okay, tak soalan eh Thank you everyone for spending Saturday morning. Um, mendengar ni, harap-harap semua okay dan tak zoom petik. Okay. Thank, Thank you doktor. Thank you. Thank you kepada I peserta. Saya. Uh, saya rasa topik ni penting sebab uh, saya sini bukan masalah. Malaysia saja masalah global Hmm, betul? Dan lagi-lagi uh, PKP ni macam-macam kita kena hadap screen hmm. teknologi dan screen pula kejar kita. Macam yeah. TikTok, Netflix semua. Mereka yang memerlukan kita. Dan uh, a betul sangat menariklah. Another dan, thing is uh, apa ni uh, FOMO lah dia panggil. Fear of missing out. Ah, a lot of people dia ada ni. Kalau dia tak join tu, dia akan rasa ketinggalan pula dengan kawan-kawan dia kan. Fear of missing yeah. out. Ah. Yeah. Another one is nomophobia. Uh, no phone, phobia. Phone. Kalau dia tak ada phone tu, dia phobia sangat dengan benda tu. Ha. So, banyaklah new terms yang keluar. Cuma kita nak tahu yang benda ni kita kena kontrol Mm. Uh, terutama yang Doktor Melissa cakap tadi uh, Kepada Yang ada anak-anak kecil kan mm -mm. Masalah Saya rasa masalah mungkin uh, Yang Ada adik-beradik Yang tinggal rumah yang kecil mm. Dan Adik-beradiknya rapat mm -mm. Yang seorang ni nak tengok game yang laju mm. Yang kecil tu Tak boleh lagi mm -mm. Betul uh, So masalah lah Doktor. Ah uh, ramai ramai juga yang sekolah rendah darjah 1 dah pakai spek. Kasi tengok. Hmm. Betul? Betul? Uh, okey. Tak ada apa dah. Okey, setakat ni saja doktor. Okey. Terima kasih kerana sudi uh, join kami. Uh, kepada peserta kami ada esok ada lagi ada berkenaan dengan uh, psychological first aid. Satu workshop lah. So, uh, anda semua dijemput untuk daftar dan uh, join kami pada pukul uh, 10 pagi. Okay. okay terima kasih, Doktor. Sama-sama. Thank you, everybody. Terima kasih kepada semua peserta. Terima kasih, Doktor Melissa. Sama-sama. Very informative. Sama -sama. Thank you. Hopefully, Thank you guys...